Tuan-tuan, itulah ibadat yang sempurna. Kita nak tu. Semayang dah betul. Quran bagi baca betul. Kena berguru. Alhamdu, alhamdu. Sebut. Ha pedas. Alhamdu. Bukan alhamdu. Alhamdu. Jadi, celaka. Alham, alham. Jadi daging. Kena berguru. Kena berguru dengan orang yang pakar dengan Al-Quran. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Baca bagi sedap sikit kan. Ini baca Alhamdulillah. Kita belakang wadak nyampak imam. Lepas tu imam ni kena berguru bagi baca sedap sikit. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin. Kita belakang layan-layan. Ar-Rahmanir Rahim. Kita belakang imam mau sedap sikit kan? Imam Allahu Akbar. Kita Allah. Lupa baca Fatihah. Sebab sedap sangat. Ini imam Wadduha Walaili Iza saja. Salah tuan-tuan. Sebab tu kena berguru. Berguru untuk belajar ilmu fiqah. Bila dah berguru, kita jangan lupa. Kalau mengaji tauhid, mengaji fiqah, tak jadi. Nak khusyuk. Khusyuk itulah namanya ilmu tasawuf. Khusyuk ni melibatkan hati. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Satu hari tak berguna harta, anak, bina, pangkat, darjat kecuali hati yang sejahtera. Hati sejahtera tu nama khusyuk. Allahu akbar, khusyuk. Kita ni macam kata Datuk Harun Arundin. Kita sembahyang seperti mana berada di atas permatangan. Permatangan tu tak batas. Batas benang. Bila naik, jatuh. Naik semula. Jangan biar dia jatuh. Macam tu sembahyang. Sembahyang jatuh. Pergi merata. Sebab 40 tahun sembahyang tak payah hafal. Automatik ingat. Jatuh, naik semula. Kita sembahyang ni bila jatuh, biar jatuh terus. Datuk, last kali. Habis dah. Tak boleh. Nak khusyuk. Khusyuk macam mana? Jatuh. Naik semula. Aku semayang ni. Tiba-tiba pergi kan. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Ya Rabbillah. Dia otomatik hafal. Tiba-tiba otak. Kereta tadi tak basuh lagi lah. Pernah kawan saya balik pada Mesir. Jadi imam. Beli kereta baru. Honda Accord. Pagi dekat imam. Lupa kunci. Allahu Allah. Alhamdulillah. Ya Rabbil Alamin. Kami pun layan lah. Rupanya dia duk fikir. Lupa kunci. Dia masukkan dalam poket. Iyyaka na'budu tot-tot. Kami dengarlah Pak Imam kunci. Pak Imam kunci kereta. Tu Pak Imam batal sembahyang tak? Tak batal, dia kunci lah tot-tot. Dan di Arab lagi teruk. Tuan-tuan pergi Arab. Sembahyang sekali angkat dia. Allahu Akbar. Bawa anak 3 orang. Sembahyang sebelah saya, anak dia lari. Orang Melayu jangan buat macam tu. Arab macam tu. Kadang angkat telefon, telefon bunyi kan. Lau kana bainana lil habib. Lagu. Angkat telefon. Tot. Salah, salah. Arab tak tahu teruk tuan-tuan. Sebab tu kita kena berguru tuan-tuan. Okey, sebelum tu.